Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada penonton-penonton sekalian. Pada sesi webinar kali ini, kita akan mengupas kejayaan seorang pensyarah dalam menghasilkan inovasi dalam pendidikan. Bila bercakap tentang inovasi dalam pendidikan ni, kita sebenarnya sangat berbangga dengan daya kreativiti dan idea para pendidik yang sentiasa mencari solusi untuk membantu pelajar-pelajar dalam menguasai sesi pembelajaran dan seterusnya menjadikan sesi pembelajaran itu lebih menarik dan tertarik. Baiklah para penonton sekalian, pada sesi webinar kali ini kita sebenarnya sangat-sangat bertuah dapat bersama-sama dengan seorang penerima anugerah inovasi lepasan menengah sempena Hari Guru Peringkat Kebangsaan tahun 2022. Baiklah, kita bersama-sama dengan Encik Syakirin bin Ahmad Bakari, merupakan seorang pensyarah sains komputer di Kolej Matrikulasi Perak. Baiklah penonton sekalian, okey, kita berkenalan dulu dengan tajuk inovasi yang telah dihasilkan oleh Encik Syakirin ni, itu nama ringkasnya adalah GIL 5E, betul ya? Okey, baik, itu nama ringkasnya. Kalau nama panjang dia sebenarnya adalah Inovasi Google Integrasi Lightboard dalam Model Pengajaran dan Pembelajaran 5E. Itulah yang telah beliau hasilkan. Okey, baiklah Encik Syakirin. Mungkin Encik Syakirin boleh memberikan dulu sedikit pengenalan mengenai inovasi yang telah tuan bangunkan ini. Silakan. Baik, terima kasih kepada Puan Moderator, Puan Samila Malini. Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan semua. Okey, baik, GIL 5E ada dua elemen penting di situ. Pertama, berkenaan dengan integrasi Google di dalam Lightboard dan juga bagaimana integrasi Google dalam Lightboard ini diimplikasi ataupun dilaksanakan, diimplementasikan di dalam pembelajaran dan pengajaran. Sebelum itu, saya ingin memberikan sedikit penerangan dahulu apakah yang disebut sebagai 5E. Okay, 5E ini adalah satu method ataupun satu kaedah pengajaran dan pembelajaran yang menggunakan teori konstruktivis, okay, di mana ia mematuhi domain kognitif, di mana teori ini ingin mewujudkan satu suasana pembelajaran yang berpusatkan pelajar. Sebenarnya kita tahu hari ini dengan cabaran pandemik, dengan cabaran kaedah pengajaran yang pelbagai dan pelbagai lagi isu di dalam pendidikan, maka kita memerlukan pelajar yang mempunyai satu momentum di mana mereka boleh belajar dengan cara mereka sendiri, dengan menggunakan kaedah mereka sendiri dan menggalakkan lagi kemahiran berfikir aras dan tinggi. Jadi 5E ini sebenarnya tertakluk kepada 5 keadaan sesi pengajaran. Yang pertama yang disebut sebagai engage, yang kedua adalah explore, ketiga adalah explain, keempat adalah elaborate dan yang kelima adalah evaluate. Di mana pada peringkat engage, pelajar adalah di mana kita sebagai pensyarah perlu mencari satu peluang atau mencari sesuatu keadaan bagaimana untuk mewujudkan hubungan antara isi pengajaran yang nak diajar kepada pelajar. Dan seterusnya explore adalah tindakan di mana guru sebagai moderator ataupun guru sebagai facilitator menggalakkan pelajar-pelajar ini untuk mengeksplor sendiri pembelajaran dan pengajaran mereka. Dan seterusnya pada peringkat yang ketiga explain, guru akan mengarahkan pelajar untuk menerangkan kembali hasil apa yang telah diperoleh. Dan seterusnya elaborate, pelajar bersama dengan guru bersama berfikir secara kreatif dan kritis tentang idea isi pengajaran. Dan yang kelima, perkara yang paling penting adalah untuk menilai kembali apa isi pengajaran tersebut. Itu dalam 5E. Jadi bagaimana pula Lightboard itu wujud di dalam 5E ini? Maka Lightboard merupakan satu papan cahaya. Okay, merupakan satu papan cahaya dan biasanya adalah papan yang lusina yang kita menggunakan cermin kaca, di mana cermin kaca itu kita letakkan LED di dalamnya, maka dia ada pencahayaan dalaman, di mana Lightboard ini membenarkan pensyarah untuk mengajar dan menulis dengan mengekalkan hubungan mata. Dan sebenarnya Lightboard ini pada asasnya saya wujudkan adalah sewaktu musim PDP pada hari itu, kerana pengajaran berlaku secara 100% atas talian, maka kita nak mengurangkan rasa bosan pelajar, di mana kalau kita tengok dengan aplikasi Google yang ada pada hari ini, ramai pensyarah hanya menayangkan slide dan hanya memaparkan wajah mereka di hujung slide seperti di Google Meet. Maka kita nak mewujudkan satu kaedah pengajaran yang lebih dekat dengan pelajar. Dan Lightboard ini merupakan satu perkara yang sangat bagus, kerana ia adalah sesuatu yang mendekatkan pelajar dengan pensyarah, di mana pensyarah juga Dengan Lightboard ini yang telah saya bangunkan ini, boleh juga diinteraksi ataupun diintegrasikan dengan aplikasi-aplikasi yang di dalam Google, seperti Google Form, seperti Google Doc, Google Slide, Jamboard dan YouTube Live. Maka semua elemen-elemen Google ini digabungkan dengan Lightboard, dia akan menghasilkan suatu pengajaran dan pembelajaran yang bukan saja hanya mampu dilaksanakan pada musim pandemik, namun dia juga boleh dilaksanakan pada post pandemik ataupun selepas pandemik itu berlaku. Itulah sedikit pengenalan berkenaan dengan GIL 5E. Oh, baik Encik Syakirin, terima kasih atas pengenalan itu tadi. Pengenalan pun dah cukup hebat sekali, di mana kita boleh nampak dengan penggunaan model 5E digabungkan pula dengan Lightboard, dia jadi sesuatu yang sangat wow. Okey, walaupun sebenarnya kita ada banyak lagi model pembelajaran lain, tapi nampaknya 5E ni dia sangat sesuai untuk diimplement semasa sesi PDP kita. Baiklah, kebiasaannya bila seseorang pendidik itu dia nak menghasilkan satu inovasi, dia mesti akan bermula je tu dari segi apabila kita dapat mengatasi masalah semasa berlaku sesi PDP. So bila nak atasi masalah tu kita buat inovasi. So adakah itu juga sebenarnya kriteria yang Encik Syakirin gunakan ataupun teknik yang digunakan untuk mencetuskan idea membangunkan inovasi ni? Baik, sebagaimana yang saya kata di peringkat pengenalan tadi, di mana pada asasnya inovasi ini wujud pada waktu pandemik. Pada masa itu kita merasakan bahawa pelajar dan juga pensyarah ataupun pengajar pada masa itu mengalami satu suasana yang baru dengan penggunaan video conferencing seperti Google Meet, Zoom. Maka apa yang kita peroleh menerusi analisis temu bual yang kita laksanakan, yang saya telah laksanakan, di mana pelajar dikatakan agak bosan dengan suasana pembelajaran menggunakan aplikasi atas talian. Saya bagi contoh yang mudah lah, Google Meet, di mana kita lihat pada waktu PDP masa tu, pensyarah dikatakan hanya menayangkan slide saja, dan orang kata seni pengajaran yang biasa pensyarah akan gunakan whiteboard, menulis, menerangkan, ada sesi macam bertanya dengan pelajar, itu kurang berlaku dan pelajar di situ agak sedikit membosankan, dan mereka merasakan daripada kajian yang telah kita buat, pelajar kelihatan tidak ceria. Pelajar rasa bosan dan pelajar rasa gelisah. Maka kita menerusi analisis temu bual juga yang telah kita lakukan bersama dengan pensyarah-pensyarah. Mandangan saya adalah pensyarah Kolej Matrikulasi. Majoriti daripada pensyarah-pensyarah ini mengalami ketidakpuasan hati dalam mengajar, dan mereka merasakan kerana interaksi di dalam video conference ini, orang kata interaksi yang dikatakan walaupun sepatutnya diwujudkan secara dua hala, tetapi ramai pensyarah yang menggunakan kaedah sahala saja, hanya mengajar dan menerangkan saja slide tanpa memberikan satu impak ataupun satu kesan khas yang lebih. Maka di situ saya telah membuat kajian, telah melihat kepada inovasi-inovasi yang dijalankan. Jadi saya memikirkan kenapa tidak kita gunakan aplikasi Lightboard ini, dan daripada inovasi yang saya buat, Lightboard ini juga sebenarnya boleh diintegrasikan dengan aplikasi Google, menjadikan penggunaan Lightboard ini lebih lain daripada yang lain. Jadi apa yang saya buat, kalau biasanya PowerPoint itu kita hanya tayangkan, tapi dengan adanya inovasi GIL 5E ini, PowerPoint itu akan wujud di hadapan kita, dan kebanyakan pelajar agak terkejut. Dan Lightboard ni pula, kerana kita boleh menulis terus ke whiteboard, ke Lightboard tersebut, maka pelajar-pelajar merasakan bahawa keadaan pengajaran itu menjadi lebih santai. Okay, menjadi lebih santai, dan saya boleh katakan ibarat macam kelas yang sebenar tetapi telah dimodernkan dengan aplikasi ini. Itu dia. Baik Encik Syakirin, wah dahsyat sekali ya, kelas sebenar tapi dah dimodernkan. Wah, nampak menarik. Tapi betul tu, bila kita melakukan sesi Google Meet, ada sebenarnya pelajar yang dimasuk di parking je sebab bosan tadi itulah. Jadi mungkin dengan kaedah yang begini, pelajar sebenarnya tak sabar-sabar nak masuk kelas kita. Mungkin nak tengok apa benda elemen-elemen yang kita kena keluarkan sebab dia nampak betul-betul real kan. Jadi itu yang salah satu cara macam mana kita nak menarik minat pelajar, dan saya sangat bertuah hari ini dapat kita bersama Encik Syakirin untuk berkongsi benda yang kita tak nampak, tapi sebenarnya Encik Syakirin dia nampak benda tu dan sekarang dia share dengan kita semua. Baiklah, seterusnya, bermulanya inovasi adalah pada musim PKP yang lalu, dan sehingga sekarang lah kan inovasi itu masih diaplikasikan lagi. Jadi sepanjang beberapa tahun jugalah, dah masuk 3 tahun agaknya penggunaannya ni. Jadi sejauh manakah sebenarnya inovasi ni mampu membantu para pendidik dan seterusnya pelajar dalam meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran di institusi pendidikan negara? Baik, terima kasih kepada soalan berkenaan dengan impak bagaimana inovasi ini mampu untuk meningkatkan pengajaran dan pelajaran. Ini adalah soalan yang biasa ditanyalah kepada saya setiap kali saya diminta untuk berkongsi berkenaan dengan inovasi ini. Baik, saya bahagikan impak ini kepada dua perkara, iaitu berkenaan dengan di mana apakah penting ataupun impaknya kepada pensyarah ataupun kepada pengajar itu sendiri, dan apakah kepentingannya ataupun impaknya juga kepada pelajar. Jadi saya akan terangkan kepada yang pertama, jadi kepada pensyarah. Jadi impak yang kita boleh nampak menerusi Lightboard ini adalah kerana memandangkan Lightboard ini pensyarah akan menulis terus ke Lightboard, maka satu perkara yang kita dapat selesaikan adalah pensyarah sekiranya perlukan menggunakan whiteboard. Sebelum ni kita guna whiteboard, maka pensyarah sebelum ini kalau dia nak rakam sesi Google Meet ni menggunakan whiteboard yang biasa menggunakan marker pen, maka mereka perlu memusingkan badan mereka. Jadi kalau di dalam kelas mungkin kita rasa benda tu biasalah di dalam, tapi bila di dalam atas talian, keadaan kita memusingkan badan dan dipaparkan di video akan mengakibatkan pelajar rasa terganggu. Betul. Sebenarnya kita pun akan rasa canggung sebenarnya. Canggung saja, betul. Okey, walaupun ada orang kata kita boleh je guna digital board seperti Jamboard, kita boleh guna digital tablet, tapi saya merasakan bila kita menggunakan digital tablet, itu okey, tangan itu nampak pada paparan tersebut, tetapi muka kita ada di hujung tu. Jadi dia nampak macam masih lagi tidak orang kata tidak semula jadi pengajaran itu. Jadi dengan adanya Lightboard, sebenarnya saya pun sendiri adalah seorang pensyarah yang memang banyak menggunakan whiteboard dan banyak menggunakan interaksi terus daripada pensyarah dengan pelajar. Jadi dengan adanya Lightboard ini kita boleh menulis depan, dan cara kita menunjuk kepada pelajar itu adalah lebih natural, lebih semula jadi. Itu yang pertama. Yang kedua, dengan menggunakan Lightboard yang digabungkan dengan Google aplikasi ini, jadi kita boleh menambah baik penggunaan Google yang sebelum ini. Kalau kita tengok, kalau kita guna Jamboard, kita gunakan Google Doc, dia adalah perkara yang biasa, tetapi apabila kita gabungkan dengan Lightboard seperti yang saya kata tadi, tulisan-tulisan yang ada di dalam Google Slide, di dalam Google Doc itu boleh diwujudkan depan, dan kita boleh terus tunjuk kepada pelajar apakah perkara-perkara yang perlu diperhatikan, apakah perkara-perkara yang perlu dihafal, ataupun apakah perkara yang perlu diutamakan. Jadi penandaan-penandaan kepada nota-nota yang kita kongsi kepada pelajar itu boleh dibuat terus, dan pelajar akan nampak dengan lebih jelas. Dan sebenarnya inovasi ini pemandangan saya juga adalah pensyarah sains komputer dan terlibat dengan pengajaran dan pembelajaran untuk subjek sains, ataupun dengan mudahnya STEM lah pada hari ini, sains, teknologi dan matematik. Maka dengan pengajaran, contoh saya bagi contoh subjek fizik lah. Bila jadi fizik, contoh pensyarah fizik dia nak menunjukkan lita selari di dalam topik elektronik. Maka dengan ada Lightboard ini, pensyarah boleh share nota PowerPoint, dan daripada nota PowerPoint itu mereka boleh highlight apakah poin-poin penting, dan mereka boleh melukis terus. Kerana siapa yang saya perhatikan, ramai pensyarah sains atau pensyarah matematik ini apabila keluar soalan-soalan yang mereka nak kongsikan di Google Slide, mereka hanya terus keluarkan soalan dan jawapannya telah tersedia, namun tanpa perlu menunjuk cara jalan kerja. Jadi pelajar-pelajar ni sebenarnya dia lagi suka kalau pensyarah tu dapat tunjukkan sendiri. Ada juga orang kata kita boleh pakai grafik tablet. Ya, benar grafik tablet, tapi grafik tablet tu kita hanya nampak jari dan pen saja. Yang ini tak, dengan adanya Lightboard, pensyarah tu boleh tunjuk sendiri, pensyarah boleh menunjukkan wajah dia sendiri, pelajar boleh menunjukkan kesungguhan dia dalam mengajar tersebut. Dan kita melihat juga kepada pensyarah, impak kepada pensyarah untuk Lightboard ini iaitu dengan menggunakan Lightboard ini, sekurang-kurangnya pendekatan 5E yang memang menjadi trend pada hari ini dapat dilaksanakan dengan sebaik mungkin, dan ini sedikit sebanyak akan memberi satu nilai yang lain kepada pengajar dan pensyarah itu di mata pelajar. Itu untuk impak kepada pensyarah. Bagaimana pula impak kepada pelajar? Impak kepada pelajar pula adalah Okey, dengan adanya inovasi GIL 5E ini, satu yang kita nampak, pelajar teruja. Itu yang saya berkata, pelajar akan teruja. Menerusi sidang video yang saya buat, menerusi aplikasi sekretariat, apabila saya menerangkan subjek-subjek saya komputer, kita terangkan tentang motherboard, dan apabila motherboard tu datang di hadapan kita, jadi pelajar itu akan nampak dalam bumi seperti motherboard tu berada di hadapan saya. Sebenarnya itu hanyalah sekadar ilusi yang dalam polisi Lightboard yang akan saya tunjukkan lebih ni demonstrasinya. Maka pelajar-pelajar itu akan lebih teruja, dan apabila pelajar teruja, maksudnya di peringkat 5E itu, apabila peringkat engage saja pelajar dah teruja, maka untuk ke fasa-fasa 5E yang seterusnya sehingga fasa evaluate, pelajar akan selesai teruja, terus teruja dan terus teruja. Dan walaupun kita kata kenapa Lightboard, kenapa tak guna game ke apa, sebenarnya saya kata Lightboard ini adalah sebagai satu, orang kata kita nak tarik pelajar, kan? Maksudnya kita tak nak pelajar nampak bila nama pembelajaran orang, dia hanya nampak nota dengan nampak muka pensyarah. Itu pun kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Kadang-kadang ada pensyarah, dia segan, dia nak tunjuk suara saja, kan. Jadi kita tak nak, jadi kita sebenarnya, saya cakap terang, inovasi ini lebih kepada untuk meraihkan kepelbagaian kaedah yang boleh kita buat. Itu point. Baik Encik Syakirin, nampaknya tu kan betul tu, saya setuju dengan apa yang telah disampaikan Encik Syakirin tadi, di mana bila berbeza kalau kita Google Meet biasa, semua ada kemahiran benda tu, semua boleh buat, tapi dengan kita apa enhance, kita add on lagi dengan penggunaan Lightboard ni, dia lagi nampak real. Lepas tu saya suka tadi penggunaan yang kalau kita ada objek-objek tertentu, animasi, kita boleh terus masuk on the spot. Betul lah, itu sebenarnya menarik dan apa menerujakan lagi pelajar, especially kalau subjek-subjek macam tadi ada sebut fizik, kalau kimia lagi ada atom-atom apa benda tu kan, bila kita tayangkan tu lagi nampak real lagi, sebenarnya lagi menarik. Okey, jadi sebenarnya apa je kekangan yang apa sesi PDP yang kita nak sampaikan, salah satu cara penyelesaian kita gunakan inovasi GIL 5E ini. Okey, dahsyat ya inovasi GIL 5E ini. Pasti penonton di luar sana juga teruja nak tahu macam mana nak bangunkan inovasi ni, sebab katanya semua orang boleh buat sendiri, tak payah order dengan Cik Syakirin ya. Okey, jadi baiklah kalau macam tu Cik Syakirin sila kongsikan bagaimana cara kalau kami sendiri nak buat inovasi tersebut. Okey, jadi berkenaan dengan cara bagaimana kita nak buat inovasi yang saya laksanakan. Okey, seperti mana yang saya beritahu, ini adalah Lightboard. Perkara yang paling asas, kita perlu ada tempered glass, iaitu kita perlu ada sekeping cahaya, sekeping cermin. Dan apakah jenis cermin yang boleh kita gunakan? Okey, kalau tanya saya, apa-apa saja cermin yang luksina boleh kita digunakan. Cuma kalau di rumah, macam saya di rumah, saya menggunakan tempered glass yang diguna pakai pada kabinet TV. Okay, pada kabinet TV di bawah tu biasanya ada lampu LED. Kalau kita beli kabinet TV di kedai berapa, pasti akan ada cermin. Jadi cermin yang digunakan pada kabinet TV itu sebenarnya dia lebih baik, kerana ataupun senang cerita, carilah cermin-cermin yang mana yang ada diletakkan lampu LED di sekitarnya. Kita boleh jumpa dekat kabinet TV, kita boleh jumpa di mana-mana. Yang saya paling nampak kabinet TV lah. Jadi cermin itu sebenarnya kita boleh ambil. Dan apa yang saya dapat simpulkan, saya ada banyak guna cermin. Saya juga ada guna cermin yang terpakai, contoh cermin yang biasa digunakan untuk infoboard. Di KMPK kita banyak, di Kolej Matrikulasi Perak KMPK ada cermin info. Kadang-kadang saya gunakan cermin info yang dah rosak. Okey, ataupun dia bukan rosak sangat, maksudnya dia ada sekepih kat tepi-tepi tu. Jadi kita ambil yang tu. Jadi bila kita bandingkan cermin yang info KMPK dengan cermin yang kabinet, saya tengok cermin yang kabinet ni lebih baik lagi. Sebab dia ada pencahayaan, dan tulisan yang kita akan tulis pada cermin kabinet tu lebih cantik lah. Itu yang pertama, kita perlu ada cermin. Dan seterusnya, bahan yang kedua yang kita perlu ada adalah LED strip light. Okey, LED strip light, kalau kita nak beli, kita boleh beli di atas talian. Kalau nak pergi kedai DIY pun ada LED strip, tak silap saya harga lebih kurang antara RM30 ke RM50 mengikut panjangannya. Jadi kalau katakan cermin kita tu adalah lebih kurang besar ni, macam kabinet cermin kabinet TV saya tu lebih kurang besar ni, kita boleh ambil antara 1 hingga 2 meter lah. Kosnya tak silap saya tak sampai pun RM30, lebih kurang lah estimate dalam RM30. Jadi apa yang perlu kita buat? Cermin itu kita ambil dan kita letakkan LED di sekitarnya, cukup. Itu yang kedua lah. Dan yang ketiga, okay, kita perlu ada clamping lah, ataupun dipanggil sebagai chef bracket. yang biasa kita boleh beli kat kedai-kedai DIY ataupun di mana-mana sajalah, kedai-kedai hardware. Kita hanya perlu clampkan dia dan kita clampkan cermin itu menggunakan G-clamp ataupun C-clamp lah. Jadi itu saya, itu sebagai bahan yang asas. Okey, dan yang seterusnya yang perlu kita buat, okey, kita onkan saja lightboard kita sebut. Cuma yang agak sedikit sukar adalah untuk setting pada kamera. Yang itu memang saya kata, kalau saya nak terang kat sini memang agak tu, tapi saya akan tunjukkanlah demonya sebentar nanti bagaimana kamera semua. Yang penting kamera. Okey, kalau tanya saya apa jenis kamera yang boleh kita guna, sebab kamera tu nanti kita akan letak di sebalik cermin tersebut. Dan kalau tanya saya kamera apa yang terbaik, setakat ini kamera yang terbaik adalah kamera DSLR. Okey, yang terbaik sebab. Tapi kalau kata kita tak ada bajet kamera DSLR, boleh tak kita guna webcam? Boleh. Kita boleh guna webcam kamera ataupun phone kita tu sendiri pun boleh dijadikan sebagai webcam. Itu biasa saya gunalah, apa-apa jenis phone saja boleh. Okey, jadi daripada kamera tersebut, bagaimana proses untuk hasilkan video tersebut? Kita akan gunakan beberapa perisian lah. Dan perisian yang akan saya gunakan adalah perisian yang tidak perlu berbayar. Kerana konsep inovasi yang saya buat ini adalah konsep berasaskan OSS dengan OSH. Apa itu OSS? OSS adalah disebut sebagai open source software. Kita gunakan perisian sumber terbuka, iaitu perisian OBS. Dan apa itu OSH? OSH ni adalah open source hardware, di mana design untuk Lightboard ini sebenarnya kita boleh rujuk di internet. Okey, di internet lightboard.info. Cuma bila kita rujuk di internet, setting cara nak buat lightboard tu di internet tu costingnya agak besar. Dan dia tak guna support dengan software. Jadi saya dalam GIL ini bukan setakat kita guna Google, aplikasi Google, kita juga menyokong dengan OSA, open source software. Dan open source software yang kami gunakan hanya OBS yang boleh download ataupun dimuat turun secara percuma di internet. Dan seterusnya, setting yang terakhir adalah setting pada kamera tu lah. Iaitu kalau nak tanya lebih lanjut, memang kena, kita kena buat khusus sikit lah kan. Kena buat khusus sikit sebab yang itu saya perlu terangkan satu persatu. Kerana pada OBS itu ada beberapa setting-setting tertentu. Dan yang terakhir, yang paling penting adalah chalk marker ataupun neon marker. Okay, dia ada dua. Kalau kita pergi ke kedai hardware, kita boleh cari chalk marker. Chalk marker tu harga tak saja 4 batang dalam RM5 lebih kurang. Tapi kalau neon marker dia mahal sikit lah. Harga mencecah 5 batang neon marker tu mencecah harga RM200 ke RM300. Jadi kalau tanya saya yang mana bagus, tanya saya setakat ini yang saya pakai adalah chalk marker harga RM5. Cukup. Nanti saya akan tunjukkan pada sesi demonstrasi nanti, insyaAllah. Okey, baiklah. Oh, itu cara kita nak bangunkan lightboard kita sendiri. Tapi itulah, nampak macam tak mudah juga ya. Tapi tak apalah, mana ada benda yang mudah dalam dunia ni. Apa pun kita kena tunjukkan effort kita sedikit lah. Mungkin dari segi nak beli peralatan tu tak ada masalah lah. Tapi bila apa part yang kita nak setting, lepas tu nak kena guna OBS, ada setengah tu dengar OBS dah macam susahnya kan. Tapi sebenarnya tak susah sangat. Dan sebelum ni pun Cik Syakirin sebenarnya pernah je buat apa, bengkel kita buat Cik Syakirin buat bengkel live kan, untuk kongsi penggunaan OBS. Boleh je Google kat YouTube macam mana nak setting OBS tu. Tapi apa pun nanti lepas ni Cik Syakirin dia akan tunjuk pada penonton, dan saya rasa inilah part yang paling penonton tak sabar nak tengok, iaitu real GIL 5E untuk macam mana kita nak setting, nak setup, nak guna. So apa lagi Cik Syakirin, silakan untuk tunjukkan demo penggunaan inovasi GIL 5E ni, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik tuan-tuan dan puan-puan, kini tiba masanya untuk saya membuat demonstrasi bagaimana Lightboard ini boleh digunakan di dalam sesi pengajaran dan pembelajaran. Lebih-lebih lagi di dalam sesi pengajaran dan pembelajaran yang menekankan kaedah 5E. Baik, jadi seperti ini yang tuan-tuan nampak sekarang ini. Di hadapan saya ini adalah sekeping kaca Lightboard yang telah saya bina, dan pen yang akan digunakan adalah neon marker. Jadi dengan adanya paparan Lightboard ini, kita boleh menulis. Contohnya saya menulis persamaan matematik dan dalam masa yang sama dia juga boleh melangkarkan graf, dan keadaannya adalah sama seperti kita mengajar menggunakan whiteboard, tetapi paparan mata kita ada di hadapan dan pelajar akan nampak terus dengan apa yang kita lihat. Dan sebenarnya kaedah ini juga boleh digunakan kerana saya menggunakan OBS. Di dalam OBS kita ada fungsi virtual cam, di mana virtual cam itu boleh diakses di dalam Google Meet sebagai input video, dan pelajar-pelajar kita akan nampak seperti apa yang kita tulis sekarang ini. Ini yang pertama. Baik, dan yang seterusnya saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, bagaimana untuk kita mengintegrasikan Lightboard ini bersama dengan paparan Google Slide. Seperti yang tuan-tuan nampak sekarang ini adalah paparan Google Slide. Boleh juga digunakan untuk Microsoft PowerPoint atau apa-apa saja perisian persembahan yang tuan-tuan dan puan-puan ini. Jadi, kalau tuan-tuan tengok sini, di hadapan ini adalah teks yang boleh kita jadikan sebagai nota. Okay, nota untuk kita mengajar pelajar-pelajar. Dan dalam masa yang sama, kita juga boleh memadam tulisan-tulisan yang telah kita tulis tadi. Dan kita boleh meneruskan pengajaran kita dengan mengajar nota-nota di dalam Google Slide ataupun PowerPoint. Dan saya akan tunjukkan tuan-tuan dan puan-puan, bukan sekadar itu saja, bukan sekadar teks, kita juga boleh melakarkan graf. Contohnya kalau tuan-tuan dan puan-puan mengajar untuk subjek matematik, mengajar untuk subjek yang memerlukan penggunaan statistik atau graf, maka kita boleh lakarkan graf di sini. Okey, kita perlu lihat. Okey, dan kita boleh letakkan graf mengikut keperluan tuan-tuan dan puan-puan. Y dan X. Begitulah keadaannya. Ini yang pertama, penggunaan Google Slide dan Google Sembar. Dan untuk menulis, pasti akan ada yang tertanya, bagaimana untuk kita menulis Lightboard ini dan apakah sebenarnya yang berlaku? Sebenarnya di hadapan, di sebalik Lightboard ini, di sebalik sini, okey, ada satu paparan rujukan ataupun paparan untuk anda tuan-tuan dan puan-puan lihat. Saya letakkan di hadapan dan sebelah kanan dan kita boleh mengagak di manakah tulisan yang ingin kita tulis. Itulah penggunaan Lightboard. Jadi pengajaran dan pembelajaran tuan-tuan dan puan-puan bersama dengan pelajar-pelajar akan nampak lebih santai dan kita boleh menunjuk dan kita boleh membuat dot. Sekiranya kita perlu membuat sebarang dan penandaan, kita boleh buat penandaan. Dan juga jika untuk subjek sains, kita juga boleh melakarkan graf. Okey, jika siapa yang mengajar fizik dan segala-galanya. Okey, baik. Ini yang tuan-tuan boleh lakukan dengan menggunakan Lightboard. Okey, dan seterusnya, saya akan tunjukkan tuan-tuan dan puan-puan. Bagaimana kalau katakan tuan-tuan mengajar subjek sains? Okey, subjek sains yang memerlukan gambar rajah ataupun mungkin ada grafik-grafik animasi. Contohnya macam subjek kimia, subjek fizik mungkin, subjek biologi, di mana tuan-tuan dan puan-puan mempunyai grafik-grafik yang boleh tuan-tuan kongsikan. Okey, kebiasaannya kalau kita guna Google Meet, grafik-grafik itu akan nampak biasa dan kita boleh menunjuk, mungkin kita boleh guna grafik tablet, tapi kita nakkan sedikit kelainan supaya pelajar kita nampak yang kita berada di hadapan mereka secara live. Saya tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, ini sebagai satu contoh. Ini adalah satu contoh di mana kalau katakan kita ada grafik. Okey, contoh, tuan-tuan akan nampak kita berada grafik ini konsepnya seperti augmented reality, tetapi dengan OBS digabungkan dengan Google Google Apps dan juga Lightboard. Okey, kita akan nampak seperti animasi ini berada di hadapan dan pelajar-pelajar kita akan nampak sama seperti apa yang tuan-tuan nampak sekarang. Dan tuan-tuan dapat tengok, ini adalah grafik. Jadi kita boleh menunjuk, katakan kita nak mengajar topik coronavirus. Okey, kita boleh tunjuk topik ini, kita boleh tunjuk sini, kita boleh tunjuk sini. Dan menggunakan pen, kita boleh buat labeling. Okey, tuan-tuan dan puan-puan perlu ada sedikit kemahiran untuk memerhatikan apa yang berlaku. Jadi kita boleh buat apa ni. Okey. Boleh buat labeling. Okey. Dan kita boleh menulis kembali. Kita tulis corona. Okey. Virus. Okey, kita tulis bahaya. Dan ini juga akan nampak sama seperti mana yang pelajar-pelajar tuan-tuan dan puan-puan nampak. Jadi dalam masa yang sama kita juga boleh menerangkan, kita boleh tunjuk, kita boleh berada di sini, berada di belakang, berada di tepi, dan kita boleh tunjukkan kepada pelajar-pelajar segala jenis kritik yang tuan-tuan puan-puan ada. Dan ini sebenarnya sangat mengujakan, dan pelajar-pelajar kita akan nampak yang kita bersungguh-sungguh untuk mengajar mereka, dan ini akan memberi satu nilai tambah kepada pelajar-pelajar. Okey, kembali kepada moderator. Sangat berharga dan bertenaga sekali untuk kita semua pada hari ini sebagai pendidik khususnya. Okey, di mana dalam usaha kita untuk meningkatkan lagi kemenjadian pelajar. Okey, saya mewakili semua mengucapkan tahniah kepada Encik Syakirin dan juga terima kasih sebab sudi meluangkan masa bersama kita pada hari ini untuk berkongsi ilmu yang sangat berharga ini. Jadi mungkin sebelum kita menutup tirai, Encik Syakirin boleh bagi lasutlah pada semua untuk bagi aura untuk berinovasi di masa akan datang. Silakan. Baik, terima kasih kepada Mas Samila juga kepada semua yang terlibat dalam webinar ini. Jadi kata-kata akhir saya mudah saja. Apa-apa saja yang kita buat kepada pelajar kita perlulah daripada hati kita, maksudnya daripada hati yang ikhlas, dan apa-apa inovasi yang kita buat janganlah kita mengharapkan sebarang penghargaan, dan sekiranya kita memperoleh perhargaan tersebut anggaplah itu sebagai satu bonus kepada kita, dan kena ingat inovasi ini perlu diteruskan dan janganlah kita berhenti setakat itu saja. Ini adalah nasihat kepada diri saya saja, dari saya juga dan juga kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kita nak memperoleh redha Allah Ta'ala dan anak-anak pelajar kita memperoleh kecemerlangan insyaAllah di dunia dan akhirat. Itu saja. Baik, alhamdulillah. Okey, begitulah kata-kata daripada Encik Syakirin. Semoga dengan apa yang telah disampaikan dan juga kata-kata akhir tadi memberi kita suntikan semangat, iaitu kita bekerjalah dengan ikhlas. InsyaAllah ganjaran tu pasti ada, dan macam Encik Syakirin kata, kalau kita dapat penghargaan itu, ia merupakan satu bonus. Apa pun, kita buat yang terbaik kepada anak murid kita dan juga generasi masa depan. Okey, sekian dulu daripada kami semua. Jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum.